Okey guys, kita survey saja apa kereta yang ada kat sini eh. Saya takkan buka satu persatu lah. Dia ada Subaru XV. Saya dah survey dah. Pergi cari video yang sebelum ni. 3-4 hari yang lepas eh. Nissan Lazio. Nissan Lazio pun saya dah survey lah. Berapa harga dia? Auto 2013 30,999. Keadaan kereta ni agak cantik. So saya pun dah survey, saya dah buat buka dalam semua. Sila pergi cari, ada sebiji Chevrolet apa ni? Saya dah lupa lah. Chevrolet apa spek dia? Apa nama dia? Chevrolet Cruze. Cantik eh, warna hitam ni cantik, Chevrolet Cruze. So pada korang yang minat kereta Chevrolet Hawaii 5O, boleh datanglah. Kereta ni baru sampai. Ada lagi sebiji kereta saya nak tunjuk, iaitu Proton Prive. Proton Prive berwarna hitam, cantik juga. Prive warna hitam, apakah spek dia dan warna dia? Okey, Prive 1.6 Executive 2014 27,999. So tengok dia warna hitam dia cantik tau. Nombor pun cantik, 71111. Boleh ke intip kat dalam? Saya cuba eh. Boleh. Kereta ni tengok eh. Fabric ada rose gold lah, rose gold. Mana ada kereta Proton yang rose gold? Kereta Mercedes baru mula gunakan rose gold. Mercedes di belakang Proton. Proton yang mula-mula guna rose gold. Dan dia ada Android player dah. Cantik. Android player ada multifunction. Oh, gila boy. Tengok dia punya seat fabric. Begitu cantik sekali. Memang best lah. Dan di belakang, ini rupa belakang. Tak boleh buka, tak apalah. Dia punya wing besar. Kau tengok wing dia. Oh, macam ni memang ganas nampak. Ganas gila eh. Siapa boleh tahan? Tengok kereta macam ni. Memang best boy. Okay. Lepas tu saya nak tunjuk pickup. Ada dua biji pickup kat sini. Pickup dia ialah Nissan Navara yang lama. Ini eh. Nissan Navara yang lama. Tak ada harga, baru sampai juga Nissan Navara yang lama. Korang boleh call nombor-nombor kat bawah. Kereta-kereta ni semua baru sampai lah. Peugeot 3008. Ada sebiji yang ni confirm Lancer. Yang ni bukan Inspira. Confirm Lancer. Rim semua. Yang ni pun baru sampai. Ada Mercedes biji. Mercedes C-Class. Ada Toyota Vios kat belakang. Mitsubishi Attrack. Ada Vios biji kat belakang eh. Yang tu ada harga aku tunjuk. Vios yang hitam ni. Siapa yang minat? 1.5J tahun 2012 TRD Sportivo 37888. Okey, yang ni boleh tahan. Ada Nissan X-Trail sebiji. Proton perdana, tak tahu sama ada ia V6 ke tidak. Ada Vios lagi sebiji. Mitsubishi Triton eh, yang ni ada harga. Yang ini ada harga, saya tunjukkan. Kalau korang minat MPV, sila pergi tengok video-video semalam dan hari sebelumnya. Yang Triton ni, berapa harga dia? Triton 2.5 4x4. 2010, 49,999. So, tengok keadaan dia. Ini rupa dia. Mitsubishi Triton eh. Saya tak masuk lah. Ada sebiji Vios lagi. Sebiji Vios. Ada sebiji Viva Elite. Ini kita orang tau, kita staff. Jangan, aku jualkan kita staff ni. Ada pun Toyota sebiji, tengok. Toyota ni semua memang banyak orang pakai sebab sampai hari ni eh, masih tahan lasak. So, kereta-kereta macam ni memang bagus lah, masih on the road lagi. So, itu saja kereta-kereta yang kita ada di M Car Century Sdn Bhd, lot nombor 23 di Sungai Besi Auto World. So, sekilas pandang saya tunjukkan kereta-kereta yang ada. So, ini kereta belasan ribu, ada Saga, Persona, Myvi,
Suzuki Auto, Myvi, Inspira dan lain-lain. So semua saya dah buat review, sila pergi tengok video semalam. Dan ini ada Honda City, Preve, Fiesta, Myvi, Swift, Mazda 2, Polo, Peugeot 208, semua sudah dibuat review. Yang ini Mazda 3 saya belum Yang ni saya belum buat review. Saya tunjukkan sekarang. Mazda 3 yang macam ni lah. Dia bukan hatchback dan dia bukan wagon. Antara hatchback dan wagon. Apakah binatang ni? Mazda 3 1.6 sports, one lady owner, 2011, 32,900. Aku tunjuk muka depan. Muka kodok juga. Muka kodok tapi dia senyum lah, senyum. Ada Vios. Vios yang ni aku belum review, aku lupa. Vios 1.5 G-Spec. G-Spec tahun 2014, low mileage, 51,999. Kalau tengok daripada sini, dia punya seat ialah seat leather. Manakala yang Mazda ni, seat dia ialah seat fabric. So dia pun ada Corolla Altis, saya dah review. City, Civic, FD, semua dah review dah. Kereta-kereta kat sini semua saya dah review. Sila pergi cari dalam video hari-hari sebelum ni. Kalau tak mau terlepas, jangan lupa tekan loceng dan tekan subscribe lah. Ford Kuga pun dah Ford Kuga. So sila pergi cari Ford Kuga berapa harga? RM41,000 saja tahun 2013, 1.6 EcoBoost. So terima kasih banyak kerana menonton. Auza-auza semua dah ada. Preve Suprema, yang ni dua biji Suprema, yang biru dan yang putih. Yang putih ialah RM38,000 2015. Dan kita pun ada Peugeot 208. 208, Polo dan banyak kereta hatchback lah. So, terima kasih. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Dan macam orang tua Kereta ni cantik tau. Mazda 2. Dia punya cat dah cantik. Ini baru berapa? RM26,000 sahaja tahun 2012 Kau tengok dia punya rim, dia sudah buat modified. Rim dia rim apa? Bukan rim murah tau, rim engkai engkai. Jangan main-main. Tengok belakang dia dah upkan dia punya suspension, menungging kereta ni. Tengok. Profil kereta menungging. Jangan main-main, mahal Suzuki Swift pun sebiji kereta yang banyak orang suka. Tapi yang kelakar ialah abang ni dia pergi masukkan rim apa? Rim Honda City. Ada sebiji Myvi yang cantik warna purple dan ada Ford Fiesta. Tengok Ford Fiesta yang ni ialah spek XTR. Ini bukan spek biasa-biasa Spek XTR. So dia pun lain. Tengok dia punya dashboard berwarna biru. So banyak kereta yang menarik, sila pergi tengok video minggu lepas lah. So kita berada di Sungai Besi Auto World. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, supportlah channel kita. Kita dah setengah mati, lari sini, lari sana, tak ada views. Kalau korang tak tekan like, video saya takkan naik. So kalau boleh, mintalah jasa baik kawan-kawan untuk tekan like. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye-bye. Baru terjumpa. Honda CR-V sebiji. Nombor plate mahal, I'm for you. Berapa harga dia? RM83,999. 2.0 auto. Full service record tahun 2016. Yang main-main ni, cantik.